Hai, assalamualaikum. So ni adalah model Lamborghini Aventador LP700. Standard datang colour merah. Saya order pada tahun 2019. Precon daripada UK. And then kita convert atau ubah body, modify sikit dia punya body kit kepada SVJ. Okay, so saya beli pada tahun 2019, kita order roughly dalam sekali dengan tax lebih kurang dalam 2.2 juta. Oh my god! First kita tukar colour putih. Ha, nampak tak apa cantik, kita ubah pula tukar colour hitam. So sejarah kalau saya minat kereta ni, daripada umur 18 tahun tu dah memang ada keinginan lah. So tipu lah kalau kata lelaki sejati ni tak minat kereta macam ni kan. So hampa pernah tak dengar perkataan law of attraction? So apabila kita terlalu minat dengan sesebuah kenderaan ke atau apa-apa ke, so dia selalu membayangkan benda tu, faham tak? Jadi apabila saya timbul minat, jadi saya pun suka simpan gambar-gambar Aventador. Okay, so saya suka beli replika. And the best part adalah saya beli replika itu berwarna merah dan saya simpan dekat dalam saya punya pejabat. Sepatutnya saya minat kereta color putih. Lepas tu kita order, tiba-tiba yang the best lah. Okay, daripada segi harga, mileage, dia punya condition, warna merah saja. Itu menandakan apa yang kita imaginekan, apa yang kita letak depan mata, maka benda tu yang akan sampai. Okay, jadi saya tak berapa minat colour merah ni. So saya kebanyakan kereta saya berwarna putih. Jadi saya pun cat lah kereta tu warna putih. Tapi kereta macam ni bila cat warna putih, dia tak berapa nampak seri. So saya rasa dalam 4 bulan kot saya pakai colour putih. Then kita convert terus kepada SVJ body kit. So colour hitam. Okay, apa yang perlu kita tukar untuk convert kepada SVJ? Yang pertama adalah bumper depan. And then bumper belakang. Lepas tu dia punya spoiler, then exhaust, then dia punya trunk cover ni, dan juga air ventilator yang dekat tepi tu. Dia beza sikit daripada yang SV model. Okay, so untuk saya sediakan semua ni, kita mengambil masa order lah. Part-part ni lebih kurang dalam masa 3 bulan jugalah. Okay, kalau nak kirakan complete convert kepada SVJ, saya tak complete lah, tak totally complete sebab dalaman memang saya tak kacau apa. Okay, and then luaran dia, untuk rim dia sepatutnya pakai central nut. Tapi saya tak buat apa benda tu, insyaAllah di masa akan datang. So next plan saya mungkin saya nak tukar central rim dan juga mungkin kita nak wrap colour lain pula. Dalam pemikiran ni macam nak wrap colour kuning pula lepas ni. So ni mesti ada orang tertanya-tanya, kenapa saya tak ambil model SVJ terus, betul tak? Alright, so daripada segi kos memang double lah. Dan saya bukan nak totally convert kepada SVJ, saya lebih minat kepada dia punya design body kit sahaja. Sebab tu saya tak convert secara keseluruhan. Okay, so kita nak cerita berkenaan dengan kos pula. Untuk set body kit sahaja, macam saya beritahu tadi lah, bumper depan, bumper belakang, side skirt, dia punya trunk, okay, spoiler dan juga air ventilator yang dekat tepi ni, satu set lebih kurang dalam RM160,000. Tak termasuk painting. Painting saja lebih kurang RM11,000. Then exhaust. Exhaust asalnya dekat bawah, then dia kena naik sikit lah yang untuk SVJ ni, dan dia menggunakan dua muffler. So kos untuk exhaust saja titanium from US RM60,000. So keseluruhan adalah RM230,000. Sama nilai dengan Mustang Recon. Mustang Recon. Sombong amat. So untuk model ni, dia punya horsepower lebih kurang dalam 700 lebih sikit lah, dan dia punya kelajuan maksimum boleh capai 330 km sejam. So untuk 0 ke 100 hanya mengambil masa 3 second. Selain daripada a few moments later, selain daripada okay, okay, kat tubuh lemah yang sedang
2 hours later. Selain daripada Lamborghini Aventador, saya ada lagi satu Lamborghini, iaitu Lamborghini Urus. Okey, untuk next plan, saya nak convert atau modify lah Lamborghini Urus pula daripada standard yang ada sekarang ni. Kita nak nak ubah, nak tukar kepada Mansory Kit, insyaAllah. So, kalau you all nak tengok, saya akan share video tu nanti.